Rusia dituduh menggunakan vacuum bomb. Ketika serangan mengerikan Rusia ke atas Ukraine berlaku, Oksana Makarova, Duta Besar Ukraine ke Amerika Syarikat telah mendakwa bahawa Rusia menggunakan vacuum bomb. Menurut laporan, serangan itu disasarkan ke pangkalan tentera Ukraine di Oktirka dan 70 orang tentera telah terbunuh di dalam letupan itu. Penggunaan vacuum bomb masih belum disahkan secara bebas. Tetapi sejak kebelakangan ini, CNN melaporkan bahawa anggota pasukannya telah melihat kenderaan tentera Rusia yang dipasang dengan pelancar roket termobarik berhampiran sepadan Ukraine. Vacuum bomb ataupun senjata termobarik berfungsi di dalam dua peringkat. Peringkat yang pertama akan mengeluarkan awan besar dan bahan yang mudah terbakar, biasanya bahan api ataupun zarah logam kecil seperti aluminium. Pada peringkat kedua pula, ianya akan mencetuskan letupan yang menyalakan bahan ini untuk mencipta gelombang berbola api besar dan gelombang kejutan. Kesannya adalah seperti yang disebabkan oleh letupan habuk yang tidak disengajakan seperti di lombong arang batu ataupun kilang tepung, di mana zarah akan mudah terbakar dan menjadi tersebar sehingga apabila terbakar, ia akan menghasilkan letupan yang sangat besar. Senjata termobarik juga dipanggil vacuum bomb kerana letupan ini juga akan menyedut semua oksigen di sekeliling peranti yang ada. Proses ini akan menyebabkan mangsa yang hampir dengan letupan itu tidak dapat bernafas, lalu membunuh mereka akibat sesak nafas. Selain daripada sesak nafas, tekanan daripada letupan pada dasarnya boleh menghancurkan seseorang sehingga mati dan menyebabkan kerosakan di dalam yang besar pada organ badan seperti paru-paru akan pecah. Kesan senjata termobarik jauh lebih sengit dan merosakkan daripada bom konvensional. Letupan bertahan lebih lama dan akan berlaku pada suhu yang lebih tinggi. Akibatnya, senjata-senjata ini boleh memusnahkan kawasan tanah yang luas, memusnahkan bangunan dan juga boleh menguapkan tubuh manusia daripada haba yang melampau, lalu berkecai dan juga meletup. Bahan yang digunakan juga selalunya sangat bertoksik dan berbahaya, sama seperti senjata kimia. Saiz termobarik datang di dalam pelbagai saiz. Ia dilihat juga begitu berkesan terhadap sasaran berperisai tebal. Biasanya ia digunakan kepada sasaran seperti infrastruktur ketenteraan, aset-aset ketenteraan serta logistik. Penggunaan senjata termobarik oleh Rusia telah menimbulkan kebimbangan yang serius bahawa serangan itu telah melanggar syarat-syarat Konvensyen Geneva. Negara lain juga ada yang menggunakan senjata ini. Sebagai contoh, Amerika Syarikat menggunakan peranti termobarik di Vietnam dan untuk menentang Al-Qaeda di Afghanistan. Rusia mungkin cuba untuk mempercepatkan kemenangan ke atas Ukraine dengan menggunakan lebih banyak senjata pemusnah berbanding bom konvensional. Tetapi, apa pula bezanya dengan phosphorus bomb yang Amerika Syarikat jatuhkan di Syria pada tahun 2018? Tidakkah ia juga melanggar Perjanjian Geneva? Jadi, nampak jelaslah di sini sikap double standard yang ditonjolkan oleh Yahudi Zionis apabila kena pada batang hidung mereka sendiri.